Assalamualaikum, salam sejahtera and welcome back to Shook DIY Channel. Pada video kali ini, kita ada buat satu DIY yang senang sangat. InsyaAllah semua orang boleh buat. Iaitu kita nak tukar lampu atas ni daripada warna kuning jadi kepada warna putih. Macam mana nak buat? Let's watch. Nak data besar tapi murah, pakai 1X OLED Black. Nak expired panjang, pakai 1X OLED Prepaid. Jom bersama kami jana pendapatan pasif. Okay, lampu LED ni beli dekat Mr. DIY. Okey, dia tulis 0.9 watt. Okey, 0.9 watt 11 volt. Kalau lampu yang dekat kereta kita tu, lampu dekat mentol asal 8 watt. So dah banyak save kalau kita guna LED ni. Kita buka dulu. Kalau nak beli lampu yang untuk lampu siling kereta ni, kita cari yang ada mentol kat sini. Kalau mentol tepi saja, dia tak terang bawah. Kalau ada LED yang menghala ke bawah ni, dia lagi terang lah lampu kita tu. Dua-dua ni LED yang menghala ke bawah, InsyaAllah dia akan lebih terang. Untuk membuka cover lampu ni, kita menggunakan screwdriver mata lepe. Just tungkil je. Okay, dah buka. Alright. Lepas tu, korang boleh keluarkan lampu tu. Just tarik je. Kalau lampu tak menyala, korang kena pusing-pusingkan sebab dia ada polariti lampu ni. Alright, LED yang baru kita masuk je. Dan kita test. Okay, menyala, alhamdulillah. Okay, cover, pasang je. Alright, test. Menyala, yang tu kuning. Putih kuning. Yang putih lagi terang daripada yang kuning. Okay, kita tukar lampu yang sebelah pula. Sama je step dia. Cabutkan mentol yang lama dan masuk mentol baru. Okay, siap. Dan tutup. Settle on. Nice. Alhamdulillah. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang, InsyaAllah. Assalamualaikum.